Alright, itu sedikit tip motivasi untuk anda semua. Uh, hasil daripada Academy Magnet Success, kita ada beberapa trainer dari Academy Magnet Success. Kita ada saya sendiri, ada Nivia yang mengajar tentang uh, online marketing, ada Heliza Helmi dan juga Irma Hasmi. So, uh, itu sedikit, sedikit lebih kurang. Alright. Khuzaini, uh, Assalamualaikum Dr uh, kepada saya dan juga Dr Muhammad Rozaimi serta semua sahabat pencinta ilmu. Alhamdulillah, terima kasih Khuzaini. Kita ada siapa lagi? Uh, Salam Ramin. Oh, ada lagi penonton dari Singapura. Jazakallah khair. Alhamdulillah. Uh, Farid. Uh, Assalamualaikum nervous tunggu bila start sesi dengan panel. <laughs> Farid, awak pula yang nervous. Patut saya lah nervous. <laughs> Alright. Siapa lagi kita ada? Sabri, banyak kisah Isra dan miraj dengar dari kecil cuma tak tahu mana yang sahih mana yang tak. Alhamdulillah ada beramin, ambil inisiatif untuk buat program ini betul insyaallah kan dan kita sebenarnya berkongsi maklumat-maklumat uh, ini bukan untuk kita nak uh, cari salah siapa tapi kita nak memperkemaskan kefahaman kita tentang sirah nabi sallallahu uh, alaihi wasallam Muhammad Kamil Ahmad teruskan memperjuangkan sunnah alhamdulillah terima kasih tuan Kamil siapa lagi nak tahu kenapa tak masukkan ke dalam tazkirah malam Jumaat? Uh, Hashim, doakan insyaallah. Very soon, very soon. Dr. Rosaimi dah masuk dah Tibal Hijrah kan? Saya rasa tak lama lagi Astro pun dah masuk kan. So tunggu-tunggu insyaallah. Manalah tahu kot-kot Dr. Rosaimi cara saja di pengacara tazkirah malam Jumaat. Oh, jam. <laughs> Alright. Uh, kita ada eh oh kita ada dari daripada oh menarik malam ni. Terima kasih Anna Fazana. <laughs> Alright kita ada dari negeri sembilan pun ada tak silap saya. Takbir Naim Sempoi. <laughs> Sempoi molek. Right. Okay. So, oh dari Jordan. Masya Allah Nur Afiqah dari Jordan. Subhanallah. Ini mesti junior Dr. Zaimi ni. Okay. So, tanpa melengahkan masa, Dr. Zaimi pun dah bersiap sedia di belakang pentas. Kita terus kepada segmen diskusi kisah-kisah sahih dan juga top 10 kisah tidak sahih tentang Israq dan Meraj. Kita mulakan. Assalamualaikum Dr. Rozaimi Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Hai, lain background biasanya <laughs> kat bilik doktor. Hari ni kat mana doktor? Hari ni ada urusan sikit kat KL. Oh, oh kat KL. Ya Allah. Tahu gitu <laughs> ajak ngeteh tadi. <laughs> ada tugas. Okay, ada tugas. Yeah. Alhamdulillah. Jadi balik balik ke UPSI bila? Balik ke Tanjung Malim? Uh, mungkin esok uh, esok atau rusa gitulah. Ah ha, ada kerja sikit. Ha, esok ada VIP nak jumpa. Ah siapa dia? Tunggu eh. Aa, tunggu. <laughs> Okey doktor. Uh, ramai yang tak sabar-sabar menunggu perkongsian pada malam ni. Saya nak mula dengan soalan pertama dulu Dr. Zaimi. Yeah. Tentang uh, tarikh bila sebenarnya berlaku Israq dan Miraj sebab contoh, ya, doktor, At-Tabari sebut ia berlaku pada tahun kenabian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam uh, Imam Nawawi dan juga Qurtubi sebut pada tahun kelima kenabian. Ada juga pendapat contohnya Al-Mansur Furi dari India kata pada tahun ke-10 kenabian. Mana pendapat yang paling kuat sebenarnya doktor? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma salli wa sallim ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd terima kasih kepada sahabat saya saudara amin idris uh, dalam amin the amin show live <laughs> dan kepada semua uh, yang mengikuti facebook live pada malam ini alhamdulillah kita bersyukur kepada allah subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat bersama-sama berhimpun ah, di secara maya lah, ah, secara maya untuk kita berbicara serba sedikit berkaitan dengan peristiwa yang besar yang berlaku dalam sejarah Islam yang berlaku kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana ia merupakan satu keajaiban yang wajib untuk diimani oleh kesemua orang yang mengaku dirinya mukmin sehingga Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan peristiwa al-Isra ini di dalam al-Quran dan menamakan salah satu daripada surah di dalam al-Quran ini dengan suratul Isra baik hmm. jadi persoalan uh, saudara kita Amin tadi persoalan Amin tadi dia tanya bila berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj ini pertamanya hmm. oleh kerana ayat Al-Quran tak menyebutkan tentang bila ia berlaku. Allah Subhanahu wa taala apabila menurunkan ayat di dalam surah Al-Isra menceritakan tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Allah taala kata subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna haula linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Yang bermaksud Maha suci Tuhan yang memperjalankan hamba-Nya pada waktu malam, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Linuriyahu min ayatina supaya kami dapat menunjukkan kepada dia tanda-tanda kami atau tanda-tanda kebesaran kami. Innahu huwa sami'ul basir. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha mendengar dan maha melihat. Jadi Allah taala tidak memperincikan di dalam ayat ini bilakah ia berlaku. Bila kita semak di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih juga di sana tidak diceritakan bilakah ia berlaku. Tetapi di sana ada satu riwayat yang mana disebutkan oleh perawi-perawi yang mana dia kata peristiwa ataupun sebelum berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj ini datang kepada nabi tiga malaikat qabla ayyuha ilaih sebelum nabi diutuskan menjadi menjadi nabi kemudian barulah dia datang semula kepada nabi untuk diisrakan nabi ini ke Masjidil Aqsa oleh kerana tidak ada uh, tarikh yang disebutkan secara terperinci di dalam al-Quran dan juga hadis maka sebab itu ulama berbeza pendapat ulama cuba untuk cari bilakah ia berlaku Sebahagian daripada mereka cuba untuk mengatakan peristiwa Israq dan Mi'raq berlaku sebelum kenabian lagi. Sebab hmm. ada riwayat tadi yang saya baca tadi, datang tiga tiga malaikat kepada Nabi sebelum Nabi hmm. diutuskan, sebelum diberi wahyu. Disebut qabla ayyuha ilaih, sebelum diberi wahyu. Tetapi pandangan ini adalah pandangan yang sangat ganjil, pandangan hmm. yang tidak uh, yang yang tidak diterima oleh majoriti ulama. Kerana Majoriti ulama mengatakan qabla ayyuha itu sebelum diutuskan tu bukan diutuskan maksud dilantik jadi nabi tetapi di, sebelum sebelum diberitahu kepada nabi tentang wahyu yang nabi akan diisrak dan mi'rajkan itu maksud riwayat tersebut. Jadi pandangan yang mengatakan ia berlaku sebelum daripada kenabian ini adalah pandangan yang syadz, pandangan yang ganjil. Dan di sana ada beberapa ulama lagi yang memberikan pandangan. Ada yang mengatakan sebelum peristiwa Isra dan Mi'raj ini berlaku sebelum daripada Hijrah. Setahun sebelum Hijrah inilah pendapat yang dipegang oleh Al Imam Nawawi. dan juga Ibn Hazm dan pendapat yang dinukilkan daripada Urwah Ibn Zubair. Jadi mereka kata setahun sebelum Hijrah. Al Qadi ya, seorang ulama hadis daripada Andalus dia mengatakan Peristiwa Israq dan Mi'raj berlaku lima tahun sebelum daripada hijrah. Lima tahun sebelum. Kenapa? Syed. Kerana dia kata... Uh, Khadijah... radhiyallahu anha... Meninggal dunia dan dia tak meninggal. Melainkan setelah dia salat. Uh, setelah dia salat bersama dengan Nabi SAW. Oh, Jadi masalah. Khadijah meninggal dia kata... Setelah dia salat bersama dengan Nabi... Pastinya peristiwa Israq berlaku sebelum Khadijah wafat. Uh, hmm. Pastinya... Berlaku sebelumnya Khadijah wafat. Jadi, kalau kita tengok, hitung-hitung, hitung, -hitung dikira-dikira, dia kata tahun kelima. Ha, tapi pandangan ini juga ditolak oleh sebahagian ulama' antaranya Ibn Dehiyah dia mengatakan ha, riwayat yang mengatakan Khadijah salat dengan Nabi ini memang betul, memang ada dalam riwayat-riwayat sirah, tetapi ia bukan maksud salat lima waktu. Sebaliknya, hmm. ia adalah salat dua rakaat pada waktu pagi dan dua rakaat pada waktu petang yang dilakukan sebelum daripada salat lima waktu itu difardukan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya. Jadi sebab itu As-Suhaili dalam Ar-Raudul Unuf dia mengatakan al-mu'tamad pandangan yang mu'tamad anna man anna murada man qala ba'da an furidati salah ma furida qabla salawatil khams. Yang dimaksudkan yang Khadijah ni salat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Salat fardu bersama dengan Nabi yang dimaksudkan oleh mereka ialah sebelum difardukan salat lima waktu. Kerana Nabi SAW memang salat sebelum daripada salat lima waktu ni di memang Nabi salat. dua rakaat di waktu siang, dua rakaat di waktu di waktu pagi dan dua rakaat di waktu di waktu petang. Baik. Ada seorang ulama lagi dia mengatakan bahawasanya 16 bulan Sebel sebelum daripada hijrah ada juga yang mengatakan seperti Ibn Abdul Bar dia mengatakan selepas hijrah uh, Sorry, sebelum hijrah eh, se uh, uh, se apa ni Ibn Abdul Bar dia kata selepas hijrah sepanjang setahun dua bulan dia kata lepas hijrah tetapi saya secara umum wallahu alam uh, bila kita tengok pandangan-pandangan ni kita tak boleh nak buat keputusan sebab uh -huh. itu Syekh Abdul Aziz Al-Tarifi seorang ulama hadis semasa dia juga mengatakan tidak ada riwayat yang pasti yang kita boleh kata pemutus dalam masalah ni sebab ulama sendiri daripada zaman dulu sampai sekarang berbeza-beza pendapat sebab apa sebab riwayat yang sahih tak ada sebab apa hmm. Syekh Al-Huwaini umpamanya kan Asy-Syekh Al-Huwaini dia mengatakan bahawasanya yang menjadi masalah sampai orang susah nak menentukan tarikh ni ialah disebabkan di zaman dulu sebelum daripada peristiwa Umar uh, mengambil tarikh dan Nabi SAW mendisiplinkan orang-orang Islam tentang tarikh, orang-orang Arab ni dia suka, orang kata apa, dia tak begitu ambil penting sangat pasal tarikh-tarikh ni. Uh, dia tak begitu sebab tu zaman Umar baru ada perkiraan tahun kan sebelum tu tak ada perkiraan tahun orang Arab dia kira berdasarkan pada, pada peristiwa besar yang berlaku kan 3 ha, tahun selepas peristiwa uh, uh, Tentera Gajah umpamanya kan mm -hmm. Jadi, oleh Tahun kelima dua, kenabian Ya, ha, tahun kelima kenabian Jadi orang Arab pada zaman dulu mereka Tidak begitu, orang kata apa Mengambil berat tentang tarikh ni uh, Tetapi saya boleh katakan Ia berlaku Yang yang kita kata disepakati lah Ia mm -hmm. berlaku sebelum daripada Hijrah, dekat-dekat ha, Naik hijrah dia berlaku dan dia Berlaku setelah daripada Kewafatan Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Masya-Allah. Okey, sehubungan dengan itu a uh, Dr. Zaimi, bila doktor sebut tentang uh, kewafatan ataupun kematian Khadijah binti Khuwailid. Disebutkan dalam sejarah Nabi mengalami tahun kesedihan Amun Huzn. Apa sebenarnya yang berlaku? Apa yang dimaksudkan dengan tahun kesedihan tu dan adakah itu punca Nabi diisrakkan, Nabi diangkat ke langit? Okey, baik. Um, tahun duka cita. Amul Huzun ni dipanggil sebagai tahun duka cita. Tahun duka cita ni dia ada dua peristiwa yang berlaku di dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau kita tengok sebahagian daripada pengkaji-pengkaji moden mereka masukkan dua lagi peristiwa yang berlaku sebelum daripada peristiwa uh, Isra' dan Mi'raj. Sebab itu ulama-ulama ulama-ulama uh, sirah semasa yang moden ni apabila mereka bercerita tentang Isra' dan Mi'raj, mereka mengatakan Isra' dan Mi'raj ni merupakan tasliyah li Rasul. Merupakan satu orang kata apa? Satu hiburan yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi-Nya. Kenapa Nabi ni perlu hiburan pula? Kan? Kenapa Nabi SAW perlukan orang kata apa? Perjalanan. Kan? Jadi saya melihat kerana di sana ada beberapa cabaran yang berlaku di dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cabaran ini merupakan satu cabaran yang sangat besar. Betul. Satu cabaran yang sangat besar, banyak berlaku tapi antara yang besar empat ni. Yang pertama sekali ialah yang dipanggil oleh ulama sirah sebagai al-hisar al-iqtisadi. Hmm. Pemulawan ekonomi yang berlaku. Ah, hmm. pemulawan ekonomi yang berlaku terhadap orang Islam yang dikatakan oleh ulama Sirah berlaku pada tahun ketujuh kenabian. Uh -huh. uh, Nabi SAW di Mekah 13 tahun kan? Ya yeah, betul. Jadi tahun ketujuh kenabian ni berlaku satu pemulauan ekonomi. Sehingga kan Syekh uh, Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti dalam kitab dia Fiqh Sirah, dia uh -huh. mengatakan begitu hebatnya pemulauan pada zaman itu, oleh orang-orang Quraisy dan konco-konconya uh -huh. begitu hebat pemulawan sehingga kan orang-orang Islam pada masa tu terpaksa makan daun-daun kayu je disebabkan yeah. tak ada siapa yang nak oh. berurus niaga dengan mereka sehingga kan satu riwayat yang datang daripada Abu Lahab bapa saudara Nabi ni <laughs> tapi dia dia sebut kepada orang-orang yang datang ke Mekah dia kata ya ma syaratujah ghalu ala ashabi muhammad hatta la yudriku ma'akum ma'ahu ma'aku hatta la yudriku shay'an ma'akum dia kata wahai orang-orang yang datang berniaga wahai orang-orang yang berniaga ghalu ala ashabi muhammad kalau nak jual barang tolong jual mahal kepada sahabat-sahabat muhammad supaya mereka tidak dapat apa pun yang ada bersama dengan kamu supaya dia orang tak dapat beli barang bersama dengan kamu jadi maksudnya pemulauan ni berlaku dia pakatan yang dilakukan oleh orang Quraisy sehingga kan orang Islam pada masa tu terpaksa berhimpun ah, di perkampungan Bani Hashim ah, ah, orang kata apa menghimpunkan apa yang ada kalau ada makan ada lah tapi kebanyakan mereka lapar sehingga kan ah, dikatakan dalam kitab-kitab sirah apa pemulauan ini berlaku sehingga um, hampir tiga tahun berlaku pemulauan ni. Dasyat lah. Apa, oh, uh, dasyat benda ni. Cuma ulama berbeza pendapat lah. Uh -huh. uh, apakah, uh, bilakah berlakunya pemulauan ni ada yang kata seperti Musa bin Uqbah. Dia mengatakan peristiwa pemulauan ni berlaku sebelum hijrah ke Habsyah. Ada juga seperti Ibn, Ibn, Ishaq. Muhammad bin Ishaq kata, uh, selepas daripada peristiwa Nabi SAW arahkan salam para sahabat, sahabat untuk berpindah ke berpindah ke Habasyah. Jadi pemulawan ni benda yang berat benda hmm. yang sangat-sangat beban ke atas nabi dan uh, sahabat tetapi mereka sabar tapi nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin umat. orang beriman dengan dia sehinggakan orang terpaksa berdepan dengan situasi tu menjadikan nabi ni rasa beban rasa berat tak larat nabi ni tapi oleh kerana hmm. ini adalah amanah risalah yang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabi maka nabi laksanakan itu yang pertama yang kedua kewafatan Khadijah. Ah kita semua tahulah Khadijah ni merupakan di antara orang yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kenang walaupun dah lama wafat sehingga Aisyah pernah sebut kan. Aisyah kata apa lagi yang nak ingat kepada perempuan yang telah berumur yang gigi pun dah tak ada. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam memang ingat dekat Khadijah. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sembelih uh, haiwan Nabi akan arahkan untuk diberikan kepada kawan-kawan Khadijah. Kenapa Nabi sayang dekat Khadijah? Antara benda yang Khadijah ni berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada Khadijah ni beri kasih sayang kepada Nabi. Khadijah memberikan kepercayaan kepada Nabi ketika kali pertama Nabi turun daripada Gua Hira. Ini semua kita pernah dengar Imam Bukhari meriwayatkan satu hadis di dalam Sahih Al-Bukhari yang mana Aisyah menceritakan. Aisyah kata ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma budi abihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya salihatu fi naum perkara pertama antara perkara pertama yang Allah taala mulakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada wahyu ini ialah mimpi yang baik di dalam tidur fakana la yara ru'ya illa mis'a illa ja'at misla falaqis subuh dan kata Aisyah Ha, mimpi itu tak datang melainkan ia cerah ia jelas seperti cahaya pagi summa hubbiba ilaihil khala kemudian aisyah kata nabi ini dijadikan nabi ni Allah taala jadikan dia suka bersendirian fakana yakhlu bi gari hira kemudian nabi bersendirian di gua hira jadi bila nabi bersendirian di gua hira hatta ja'ahul haq saya ringkaskan hadis ni yeah. ya Ha? sebab kita saya nak cerita tentang Khadijah ni penting dalam hidup Nabi Hadis ni panjang doktor <laughs> <laughs> Ya betul Hadis ni kalau kita nak hurai mungkin makan masa sejam <laughs> Jadi Uh, sampai Aisyah kata hatta ja'ahul haq sehingga datang kepada nabi kebenaran dan kita pun tahu kisah tu bagaimana nabi sallallahu alaihi wasallam berdialog dengan Jibril alaihi salam sehingga Jibril peluk nabi tiga kali dan suruh nabi baca dan akhirnya Jibril memberikan uh, memberikan beberapa ayat daripada suratul alaq iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram kemudian dan beberapa ayat yang lain kemudian Jibril pun beredar Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam yang dalam, yang berada dalam keadaan terpinga-pinga kan mm -hmm. tak tahu apa benda yang datang ni nabi tak tahu tiba-tiba datang peluk peluk dia suruh dia baca kan jadi benda ni satu benda yang pelik bagi nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu Salah bila salam. sampai dekat rumah ya bila sampai dekat rumah aja, nabi turun daripada gua hira dalam ketakutan nabi kata apa zammiluni zammiluni selimutkan aku selimutkan aku fazammaluhu hatta dhahaba anhu Dalam hadis ni kata mereka yang berada dalam rumah itu pun selimutkan nabi dan tak cakap banyak. Tak tanya pun. Hmm. Sehingga bila nabi buka mulut bercerita nabi kata laqad khashitu ala nafsi aku takut dengan diri aku ni. Ulama' ada beza pendapat sikit lah. Kenapa Nabi takut? Ada yang kata Nabi takut terkena sihir. Ada yang kata Nabi takut mungkin Nabi ni rasa diri dia nak meninggal dunia dan seumpamanya. Banyak tafsiran-tafsiran para ulama' dalam masalah ni. Cuma uhum. yang pentingnya di sini adalah bila Nabi SAW kata bila Nabi SAW kata laqad khashitu ala nafsi aku takut uhum. dengan diri aku. Uhum. Apa kata Khadijah? Kala wallahi la yughzikallahu abada tidak Khadijah kata. Demi Allah, Allah sekali-kali tidak akan mensia-siakan kamu. Allah Taala tidak akan mengecewakan kamu. Allah. Fa innaka latasilur rahim. Kerana engkau sentiasa menghubungkan hubungan silaturrahim. Wa tahmilul kal, engkau sentiasa menanggung bebanan. Wa taksilul ma'dum. وَتَحْمِلُ الْكَالِ وَتَقْسِبُ الْمَعْدُمْ Engkau sentiasa dapat membantu orang-orang yang susah. Ada macam-macam tafsiran. Ada hmm. yang kata taksibul ma'dum ma ni, Nabi mampu untuk capai benda yang orang Arab lain tak boleh dapat. Hmm. Begitu hebat dan begitu tekunnya Nabi. Ni Khadijah duk semua ni. Nabi hmm. ni tekun. Ada yang kata taksibul ma'dum ma ni, Nabi memberikan orang benda yang orang lain tak boleh bagi. Hmm. Ada yang kata Nabi SAW pantang tengok orang yang susah. Orang yang tak ada kemampuan, Nabi akan bantu wa taqri dan engkau sentiasa memuliakan tetamu wa tu'inu ala nawaibil dan engkau sentiasa membantu perkara-perkara yang benar khadijah sebut benda ni kan khadijah sebut benda ni dalam keadaan dia berdepan dengan nabi tak ada siapa yang paksa dia cakap dia cakap dalam keadaan nabi berada dalam keadaan baru balik ke rumah cuba bayangkan dia tak bebel, dia tak bebel kat nabi kata ha, yang pergi naik atau kita apa. <laughs> ha dia tak kata. Ha tu, tu lah pasal saya dah kata dah jangan pergi naik ya, jangan pergi panjat gunung. Awak pergi panjat gunung siapa suruh? Contohnya kan. Ha jadi dia tak cakap macam tu. Ha, dia tak jaga macam tu sahabat-sahabat eh. yang rahmati Allah sekalian, dia bagi satu benda eh, perkataan yang tenang kat nabi ni. Akhirnya nabi fikir betul juga. Takkan Allah Ta'ala nak sia-siakan aku. Takkan Allah Ta'ala nak kecewakan aku. Kerana selama ni aku ikut benda-benda yang Allah Ta'ala suruh. Benda-benda baik. Jadi ini benda sumbangan pertama Khadijah dalam dunia Islam. Menenangkan Nabi SAW. Bahkan bukan hanya Khadijah lah. Isteri lain pun. Macam Aisyah pun ketika mana orang tanya Nabi. Orang tanya tentang Nabi pada, pada, pada Aisyah. Kayfa kana khulukun Nabi? Macam mana akhlak Nabi SAW? Apa kata Aisyah? Kana khulukuhul Quran akhlak nabi adalah al-Quran adalah al-Quran jadi benda yang orang kata apa uh, yang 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 disebut oleh isteri nabi ni menunjukkan memang akhlak nabi ni baiklah kan Dasyak. saya selalu bagi contohlah kan kita ni yang dah kahwin ni kan yang tahu perangai <laughs> kita yang sebenarnya isteri kita lah kan ah, betul. yang tahu segala-galanya perangai <laughs> jadi bayangkan kalau satu hari orang tanyakan eh hey, syekh Uh, orang tanya isteri kita kan. Macam mana Rora kat rumah macam mana? Saya ingat kalau isteri saya kata bolehlah. Itu pun dah seribu rahmat. <laughs> <laughs> itu pun dah seribu rahmat. Bolehlah. Itu pun dah seribu rahmat. <laughs> kan? Tapi <laughs> Khadijah bintu Khuailid Aisyah radhiyallahu anha. Isteri-isteri Nabi ni mereka menjawab dengan baik kerana akhlak Nabi tu memang tidak ada tandingannya. Ha? Jadi uh, akhlak Nabi merupakan akhlak yang tertinggi. Baik. Kemudian Khadijah bawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi jumpa dengan Waraqah bin Auf. sumbangan nombor dua yang terbesar. Sebab Nabi tak tahu, Nabi confused, apa yang datang ni? Sebab Jibril datang pun dia tak ada bagi tahu ya Muhammad, engkau dilantik menjadi rasul, engkau dilantik menjadi nabi. Ya, aku adalah Jibril, dia tak bagi tahu macam tu. Dia datang dalam keadaan dia bagi aja. Dia peluk dulu lepas tu dia bagi, lepas tu dia pun beredar. Jadi Nabi terpinga-pinga. Kan? Sehingga apabila Khadijah, ya, orang apabila uh, uh, Khadijah datang, bawa Nabi ber, berjumpa dengan Warakah bin Naufal. Warakah bin Naufal ni tuan-tuan, bila dia dengar daripada Nabi, dia kata, Ya bena Akhima madhatara. Wahai anak saudaraku, apa yang kau nampak? Uh, dalam hadis tu Bukhari kata, aku uh, Bukhari kata, Nabi Nabi SAW menceritakan kepada Warakah apa yang dia nampak fa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a nabi bagi kemudian waraqah kata hadha an-namus alladhi nazala Allahu ala Musa yang tu namus yang Allah Taala turunkan kepada Musa jadi akhirnya waraqah ni bagi tahu dekat nabi yang dia adalah nabi ya. dia mengakui ah dia mengakui dia kata ya laitani fiha jazaa ah, ayat dia dia kata uh, kalau kita, kita ikut dalam hadis bukhari tu aisyah kata uh, dia kata, uh, dia kata وَكَانَ مْرَأَنْ وَكَانَ شَيْخًا كَبِيرًا قَدْ عَمِي وَكَانَ مْرَأَنْ تَنَصَّرَ فِي الْجَهِلِيَةِ Waraqah bin Naufal ni merupakan orang yang tua yang telah buta matanya dan dia ni pengikut ahli kitab di zaman tu. Yeah. Kerana pada zaman tu masih ada lagi saki baki ajaran Nabi Allah Isa alaihi salam. Waraqah hmm. ni orang cerdik, orang bijak. Yeah. Dia orang Arab tapi dia tak setuju dengan penyembahan berhala yang dilakukan oleh orang Quraisy pada masa itu. Dia mengembara pergi ke Syam sehingga dia berjumpa dengan kitab. Dia baca Taurat. Dia baca Injil. Wa kana yaktubu bi bil bil Ibraniyah masya-Allah ay yaktub. Dia boleh berbahasa, dia boleh baca bahasa Hebrew. Jadi bila dia baca kisah-kisah Nabi terdahulu, dia dengar kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia tak terkejut pun. Dia tak terkejut, dia kata, itu namus namus ni dalam bahasa uh, arab mak maksudnya pembawa khabar rahsia mungkin dalam kitab-kitab uh, terdahulu jibril ni dipanggil namus mm -hmm. kerana dia bawa wahyu Wahyu ni rahsia kan rahsia mm -hmm. antara allah dengan nabi kemudian barulah di nabi bagi tahu kepada kita jadi mm -hmm. dia tak terkejut pun dia tak ada kata ha ah, nampak benda tu ah huh? ish, ish, tiga kali jumaat matilah ni <laughs> dia tak ada kata macam tu lain Sebab orang ada ilmu ni Ah, sebab dia baca kitab, dia baca kitab, dia tahu Nabi akhir zaman akan muncul. Sebab itu kalau uh, apa? Kalau kita tengok dalam apa Al Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan secara jelas ya eh, bagi bagi kita lah yang mana Allah Taala bagi tahu secara jelas orang-orang ahli kitab ni, ha, mereka yang ada kitab mereka tahu ciri-ciri dan sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana mereka kenal anak mereka sendiri. Kita ada anak ni kita tahulah kan. Kita ada anak ni kita tahu. Kalau katalah kita pergi kenduri ke, kan? Kalau kita orang kata apa? Pergi kenduri, daripada jauh dah. Daripada jauh kita dengar bunyi budak menangis. Kita tahu dah lenggok suara menangis tu anak kita ke, bukan. Macam <laughs> kan? anak aku ni. <laughs> Eh bukan, ini bukan, ini lain dia punya pitching kan. <laughs> <laughs> kalau kalau <laughs> anak kita kita, ini anak aku ni." Kan? Sebab kita tahu pitching dia. Itu anak kita yang dah lahir. Allah Taala sebut, "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu ya kama ya'rifuna ya abna'ahum." Orang-orang yang kami berikan kepada mereka kitab, mereka kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana mereka kenal anak mereka sendiri. Bahkan Adi bin Hatim kata mungkin lebih lagi kami kenal Nabi daripada anak kami. Kerana anak kami kami tak kenal melainkan setelah dia lahir. Sedangkan sifat dan ciri-ciri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan di dalam kitab sebelum daripada Al-Quran diceritakan dengan jelas sehingga sebelum dia lahir pun kami dah kenal dia. Jadi ini di antara sumbangan Khadijah lah. Bila Khadijah ni wafat. Bila Khadijah ni wafat. Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa sedih dan begitu juga kewafatan Abu Talib. Ini peristiwa yang ketiga yang berlaku dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila wafatnya Abu Talib, bila mati aja Abu Talib ni ada dua kesedihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Nabi sedih kerana dia bapa saudara Nabi. Nabi sedih kerana dia bapa saudara Nabi, kerana dia banyak membantu dakwah Nabi. Yang kedua nabi sedih kerana dia mati dalam keadaan tidak menerima Islam. Sehingga kan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ya am qul la ilaha illallah kalimah wahajjubiha laka indallah. Dia kata wahai ayah saudaraku, kau sebutlah la ilaha illallah. Kau sebut la ilaha illallah satu kalimah yang aku boleh jadikan ia sebagai ha? berhujah penghub, apa ni alasan untuk aku berhujah di hadapan Allah untuk menyelamatkan kamu. Jadi bila Abu Talib ni meninggal, tidak ada lagi orang yang nak memberi ruang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah, eh, sorry di Mekah. Dan dia mati pun dalam keadaan tidak menerima Islam. Jadi benda ni menyebabkan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam sedih. Cuma para ulama sirah terutamanya ulama-ulama yang mengkaji tentang fiqh sirah pengajaran daripada sirah mereka berbincang apa hikmah Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan sebab Khadijah dan Abu Talib ni meninggal dunia sebelum daripada kemenangan Islam kan saya teringat dulu lah masa saya belajar kat Jordan dulu um, tahun 2014 aku tak silap saya Ramadan 2014. Ramadan 2014 merupakan di antara Ramadan yang bagi saya Ramadan yang bersejarah lah. Sebab di Ramadan yang terakhir saya berada di Jordan pada masa tu. Saya nak balik lah masa tu. Jadi masa tu pun uh, orang kata apa? Israel serang Palestin Dan masa tu Israel macam kalah sebab tak boleh masuk kat Gaza tu kan. Jadi tengah bersemangat ni. Jadi bila Israel tengah serang Palestin, Jordan ni dia dekat je dengan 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 dengan, dengan Palestin. sangat dekat. Sangat dekat. Aman tu dengan Baitul Maqdis 68 km je. Hmm. Memang ada tulis, put. 68 km. Sangat dekat. Cuma kita rasa jauh sebab international border lah. Sebab ada sempadan antarabangsa menjadikan kita rasa dia jauh. Cuma bila berserangan tu berlaku eh, bila selangan tu berlaku Palestin ni dia berjuang sendirian. Tak ada negara Arab yang nak bantu dia. Walaupun kena hmm. bom, yeah. kena tembak. Dia buat sendirian je. Jadi bila malam-malam, uh, orang kata apa? Saya ni duk Jordan. Lepas berbuka ni cari masjid lah. untuk berterawih. Bawa anak-anak masjid -anak, -anak, dua orang. Dengan isteri lah. Si Mana kita lah. nak pergi salam malam kan? ni? Ha, ya, si sorang lah, kan. Mana kita nak pergi salat malam ni? Kita nak cari yang ada tazkirah sedap sikit kan mm -hmm. sebab waktu Palestin kena serang ni eh? jadi yeah. kami pun pergi dekat satu masjid dekat Amman tu ada satu masjid masjid tu dikatakan orang duk cakap lah dia kata malam ni Syekh Ahmad Naufal nak bagi kuliah nak bagi tazkirah saya kata oh, Ahmad Naufal bah kan Ahmad Naufal ni jenis semangat sikit kan dia sebab dia orang Palestin tapi dah jadi warga oh, negara oh. Jordan lah so dia semangat lah dia semangat lah so kami pun pergi situ kan dengar tazkirah di situ dia bagi tazkirah. Antara tazkirah yang saya dengar lah, yang berbekas pada jiwa saya sampai hari ini. Dia kata hari ini, sedara kita yang berada di sebelah kita, kena bom, kena bunuh, kena tindas. Iaitu di Gaza. Hari ini dia kata, pemimpin Arab tak ada buat apa. Tidur. Dia kata. Kalau orang tanya saya, kalau orang tanya saya, Kenapa pemimpin Arab tidur? Perlukah untuk dikejutkan? Saya kata tak payah kejutkan. Biar tidur. Dia kata. So, dia macam terkejut lah kan? Pasal apa? Dia kata, biarlah orang, -orang Palestin tu berjuang sendirian. Dia kata. Biarlah orang-orang Palestin tu lawan dengan Israel tu. Tak ada, tak ada orang tolong pun. Tak payah tolong. Kalau tolong tak payah kelas pun tak payah tolong. Dia kata. Kerana apabila datang kemenangan daripada Allah, Maka mereka tidak memuji Melainkan hanyalah memuji Allah Azza wa Jal Maka tak ada siapa nak klaim Dia menang pun sebab aku Sebab aku tolong hmm. Tak ada siapa boleh klaim macam tu Tak, tak lebat Maka, Hashtag dan claim lah ha, dan claim tak adalah kan Jadi <laughs> Di antara pengkaji-pengkaji sirah Antaranya Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti Dia menyebutkan benda ni Ketika berbicara tentang isu Khadijah dan Abu Talib wafat Sebelum kemenangan Islam Sebelum hijrah Kenapa? kerana dia kata supaya nanti orang tak kata Islam ni menang sebab ada dua orang ni. Kalau tak ada dua orang ni tak menang dia. Hmm. Betul. Jadi Allah Taala matikan dengan hikmah Allah. Allah Taala jadikan kemenangan Islam tu memang betul-betul eh, orang tak jangka. Memang betul-betul dengan bantuan Allah Azza wa Jal. Bukan dengan bantuan manusia yang kaya. Bukan dengan bantuan manusia yang berkuasa. Bukan kerana apa pun. Tetapi kerana Allah Ta'ala nak kemenangan itu pada Nabi-Nya, maka orang tak boleh klaim. Ni kemenangan saya. Ni saya punya sebab. Hampa kena berterima kasih dengan saya. Tak ada. Semuanya berlaku dengan ketentuan Allah. Kesemuanya berlaku dengan perjuangan orang-orang yang ikhlas bersama dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya tak katalah Khadijah itu tak ikhlas, pula. kan? Tapi Khadijah orang yang hebat. Cuma Abu Talib lah dia tak Islam, kan? Nanti ada orang kata lah Islam menang sebab orang bukan Islam lah ha, yang yang tolong. Maka Allah Taala menutup ruang itu dengan hikmah mematikan Abu Talib sebelum daripada kemenangan Islam. Dan yang keempat yang menjadikan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam duka cita ialah apabila nabi balik daripada taif ya tragedi taif hmm. ini ini satu tragedi ataupun ini satu peristiwa yang sangat-sangat memberi kesan kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab itu kalau kita tengok dalam hadis bukhari bila kita tengok dalam hadis bukhari Aisyah pernah bertanya nabi sallallahu alaihi wasallam kata Aisyah ya Rasulullah hal laqita yauman ashad min yaumi uhud dia kata Aisyah tanya nabi Nabi ditanya Nabi dia kata ya Rasulullah pernah tak engkau bertemu dengan satu hari yang lebih dahsyat penderitaannya yang lebih dahsyat uh, sakitnya berbanding hari Uhud Nabi jawab ada Assalamualaikum kan? ha. sebab Uhud ni kita tahulah Nabi SAW memang habis, hati, ya? habis teruk <laughs> habis teruk dah sebab Nabi dua biji kan dua biji daripada mirfar yang besi ya yang bulat-bulat tu -bulat, masuk dalam pipi Nabi kan darah sehingga sahabat tarik dengan gigi sampai tercabut gigi sahabat tu kan Abu Baidah tak silap kan jadi um, ya, sahabat pun ramai yang syahid ya sahabat sahabat pun ramai yang 70 orang tak silap syahid hmm. di di medan uhud antaranya pak saudara nabilah iaitu hamzah hamzah dan juga hamzalah mus'ab bin umair juga antara yang terkorban begitu juga ayah kepada jabir abdillah abdullah al-ansari juga terkorban jadi Peristiwa Uhud sebenarnya peristiwa yang menyakitkan. Peristiwa yang menyedihkan. Ya. Sebab tu Nabi SAW sebelum wafat pun Nabi pergi ziarah orang yang berada di Uhud. Syuhada Uhud. Kan? Ya. Cuma saya nak beritahu. Bila Nabi SAW ditanya dengan Aisyah dengan soalan tu. Aisyah tanya ni sebab memang Aisyah nak tahulah dalam perjalanan dakwah ni apa yang paling sakit yang Nabi pernah rasa. Sama jugalah kalau kita jumpa orang kan kita tanya pendakwah-pendakwah hebat yang banyak cabaran ni kita kita akan tanya benda yang sama bukan untuk kita down kan dia tapi kita nak ambil semangat dia macam mana dia boleh survive benda ni Aisyah tanya apa benda yang paling sukar sebab sekadar yang dia tahu hari Uhud lah maka boleh. Nabi kata laqad laqitu min qaumiki ma laqit wa kana ashadd ma wa kana ashadd ma laqitu yawm al aqabah hina aradtu ala hina aradtu nafsi ala ibn yalil bin abd kulal atau okay, macam Nabi kata perkara yang paling dahsyat yang aku pernah tempuh daripada kaum wahai Aisyah ialah pada hari Aqabah. Itulah nah, itu. Sebahagian ulama kata Aqabah ni Mina, tapi sebenarnya kalau ikut pendapat sebahagian dan saya setuju dengan pendapat ni, Aqabah ni satu kawasan di Taif. Yang mana Nabi SAW sebut lepas tu dia kata ketika mana aku menawarkan diriku kepada Ibn Abdi Yalil bin Abdi Kulal. Ini pemimpin Taif. Pemimpin Taif Nabi SAW berikan tawaran kepada dia. Nabi berikan tawaran untuk menerima Islam. Tapi dia tak terima. Falam yujibni ila arad Dia tak terima apa yang aku nak. Dia tak terima apa yang aku tawarkan. Bila dia tak terima dalam kitab-kitab dalam kitab -kitab sirah diceritakan, Nabi SAW ni dibaling dengan batu. Orang baling batu kat Nabi. Baling batu, baling batu, baling batu. Kemudian Nabi pun terjatuh kan nabi terjatuh dengan zaid. Saya bila baca kisah ni saya rasa macam okey baling batu tapi tak ada siapa yang mati. Dua orang ni pun nabi yeah. dengan zaid tadi lah. Ya. Yeah. Tapi kenapa benda ni jadi macam nabi kata sakit. Sebab nabi sebut dalam hadis tu nabi kata "fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi". Aku beredar daripada ta'if dalam keadaan aku duka cita. Mahmumun ala wajhi. Aku rasa duka cita. Aku rasa sugul. Aku rasa serabut. Aku rasa sedih. Falam astafiq illa biqarni sa'alib. Nabi kata, aku tak sedar ke mana aku pergi. Aku tak sedar kaki aku melangkah bawa aku ke mana. Sehinggalah aku sampai di satu tempat yang bernama Qarnu Sa'alib. Hmm. Fa idza anna bi sahabatin qad adallatni kata nabi tiba-tiba aku tengok ada awan dok payung aku ada awan dok payung aku kemudian nabi kata fa nadartu fiha fa idza huwa jibril aku tengok lawan tu ada jibril pula dia kata jibril pun bagi salam dekat aku lepas tu jibril kata ya muhammad inna rabbaka qad uh, sami'a qawl uh, qaumika lak wa ma radda alaik e eh, muhammad Allah Ta'ala dengar apa yang kaum kau sebut pada kau Allah Ta'ala tahu apa yang dia orang buat pada kau Dan Allah Ta'ala hantar Malaikat yang jaga bukit Untuk kau berikan apa saja arahan pada dia Malaikat jaga bukit pun bagi salam kat Nabi Dia kata Eh Muhammad Kau bagi arahan apa? Insya'id utbik alaihim al akhshabain Kalau kau mahu wahai Muhammad Aku akan hempakkan ke atas mereka ni bukit akhsyabain Jadi Nabi kata apa? bal arju ay yakhruja min aslabihi may ya'budullah wa la yushriku bihi syai'a tetapi aku nabi kata janganlah kerana aku mengharapkan akan keluar daripada keturunan mereka ini kaum yang menyembah Allah semata-mata dan tidak melakukan syirik kepadanya jadi nabi tak nak diambil tindakan kepada orang taif tapi kalau kita tengok balik kisah ni kan kalau kita tengok balik kisah ni tak ada siapa yang mati pun kan kan logik akal, nabi, akal kita lah ya ya tapi kenapa Nabi kata ini sakit? Sebab kita apa ya? tengok balik dalam riwayat At-Tabarani. Walaupun sanad hadis ni daif, tapi daif dalam sirah ni, daif ringan ni kita boleh guna untuk hmm. selagi mana dia bukan daif berat lah. Daif ringan kita boleh guna untuk melengkapkan kisah. Dalam kisah Uhud ni, uh, sorry, dalam kisah uh, Taif ni, Nabi doa. Satu doa yang selalu kita baca. Dalam doa tu ada sebab ada orang kata ada petunjuk kenapa nabi rasa sakit apa nabi kata Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillat hilati wa hawani nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustadha'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni aw ila aduwwin malaktahu amri nabi kata ya allah kepada engkau aku mengadu lemahnya kekuatanku Ya Allah, kepada engkau aku mengadu begitu kurang pandang, begitu kurangnya taktik aku dalam berdakwah, strategi aku dalam berdakwah. Wahawani alannas. nas dan begitu hinanya aku pada pandangan manusia. Ya Arhamar Rahimin, wahai Tuhan yang paling penyayang. Ila man takiluni. ini isyarat ya, Wahai Tuhan, kepada siapa kau nak serahkan diri aku? Kau nak serahkan diri aku pada siapa wahai Tuhan? Ila ba'idin yatajahamun. Adakah pada orang yang jauh yang sentiasa uh, uh, tak mesra dengan aku? Au ila aduwin malak tahu amri ataupun kepada musuh yang kau jadikan diri aku berada di bawah kuasanya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu ni Nabi rasa beban, Nabi rasa berat. Walaupun tak ada siapa mati. Kerana jalan dakwah tu tak nampak dah ke mana dia nak pergi. 13 tahun dekat dekat Mekah. Kan? Tak nampak jalan. Pergi ke Taif pun tak nampak jalan. Sehingga kan dikatakan dalam kitab sirah setiap tahun bila orang buat haji pada zaman jahiliah Nabi pergi ke Mina. Nabi pergi. Nabi ajak orang. Setiap kemah Nabi masuk Nabi ajak orang untuk terima Islam. Tak ada siapa dengar. Reject. Oh, reject. Ini. ini benda yang menyakitkan. Bagi seorang pendakwah, ni benda yang menyakitkan. Iaitu bila kita nampak ruang dakwah kita tu tak nampak jalan. Eh, itu yang orang mati dalam perang Uhud tu Ustaz. Itu juga menyakitkan. Tetapi bagi seorang pendakwah, apabila ada yang terkorban di dalam dakwah, kita sedih. Tetapi selagi mana Madinah menjadi asas kepada pembentukan generasi untuk sayang kepada Islam paling tidak kalah perang Uhud Nabi balik bina balik kekuatan akan hmm. ada yang akan menggantikan ada jalan ada jalan ada tempat untuk dibina Islam ada ruang untuk di di ditarbiah pemuda-pemuda Islam tapi bila mana berada dalam situasi Taif dan Mekah hmm. tak ada ruang buntu, Nak ke mana ke Buntu, buntu. Ini doa Nabi. Tapi akhirnya Nabi bangkit balik semangat. Dan akhirnya Nabi Allah Ta'ala pertemukan dengan orang-orang daripada Madinah dan akhirnya mereka menerima Islam dan suburlah Islam di Madinah maka berlakulah peristiwa hijrah. Tapi sebelum selepas daripada semua yang berlaku ni empat benda yang berlaku dalam hidup Nabi yang sangat memberi kesan kepada hidup Nabi ni bila berlaku je benda-benda ni maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh Allah azza wajal untuk diisra dan mi'rajkan. Ha, begitulah lebih kurang ceritanya. Ya, betul dan jauh kan? Allah tersentuh. dan di situlah Nabi Muhammad SAW mendapat satu panggil apa motivasi dan bila Rasulullah pulang ketika itulah lepas tu banyak berlaku peristiwa sejarah seperti hijrah dan sebagainya. Dr. Rozaimi yeah. Sekarang ni tibalah masanya untuk saya bertanya soalan yang ditunggu-tunggu. <laughs> Iaitu top 10 kisah palsu ataupun kisah tidak sahih berkaitan dengan Israq dan Mi'raj. Tapi sebelum kita kongsikan top 10 tersebut, kita tengok video ni dulu sebab saya ada nak kongsi satu Quran yang sangat cantik untuk dimiliki oleh semua orang. Dan Dr. Rozaimi, anda ada hadiah untuk Dr. Rora juga untuk Quran tersebut. Kita tengok video ni dulu. Quran ni nama dia Al-Amin kenal Amin Kena Idris hasil keluaran Quran Humaira dan cantiknya Quran ni dia sangat eksklusif dan nampak eksekutif selain daripada free gift free gift yang kurang akan dapat yang paling penting adalah Quran ni guys Ya Allah Quran tu sendiri memang Masya Allah kalamullah dan desain dia wow sangat eksekutif cantik kan dan kalau nak buka dia ada zip dia dan dalamnya Masya Allah the tagging lagi. Ha? So, kat sini, kita boleh tengok berdasarkan kepada tagging-tagging uh, yang ada. So, kita boleh terus belit ke muka surat tersebut. So, kalau korang nak tahu dan dapatkan Quran ini, boleh pergi ke website QuranHumairah.com Facebook dan Instagram Quran Humairah dan boleh check it out juga di Humairah TV. Okay. Sekarang tiba masa yang ditunggu-tunggu top 10 kisah tidak sahih ataupun kisah palsu berkaitan dengan Israq dan Miraj sebab Dr. Rora saya ingat uh, masa kita buat top 10 kisah palsu tentang sirah nabi, top 10 hadis uh, palsu tentang Ramadan mencanak ramai orang suka. Jadi kita teruskan tradisi ini. Silakan Dr tempat ke-10. Apakah kisah tidak sahih ataupun palsu berkaitan Israq dan Miraj? Okey, um saya ni saya tak susun ikut apa saya tak susun ikut uh, a ikut popular, popularitilah. Ha. Saya tengok antara yang apa orang kata antara yang uh, kita biasa dengar lah. ha, Yang biasa kita dengar tetapi Betul, tidak eh? sahih yang berkaitan dengan apa yang berkaitan dengan Isra dan Miraj ni adalah antaranya lah. iaitu um, satu riwayat yang mana menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dikejar oleh ifrit pada malam Isra dan Miraj. Hmm. Uh, nabi kata bila aku, dia kejar aku dengan apa Aa, dengan dengan api and hmm. jadi bila aku tengok dia masih kejar lagi sehingga jibril ajar doa kepada nabi sallallahu alaihi wasallam ada riwayat berbeza-beza dalam masalah ni tetapi riwayat yang menyebutkan ia berlaku pada malam isra adalah riwayat yang sanad dia terputus lah. dia tak sampai pada tahap balasulah dia dhaif itu hmm. okay. yang biasa kita dengarlah so waktu Uh, kita biasa dengar uh, ceramah Isra dan Mikraj. Okey, okay, itu yang ber yang seterusnya tempat ke-9 yang tadi uh, lemah. Okey, seterusnya doktor. Kemudian adalah kisah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan dengan uh, perempuan yang uh, sorry apa di, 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 diperlihatkan dengan seorang tua. Uh, seorang oh. tua sehingga kan uh, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya siapa itu? kan baru jibril bagi tahu dia adalah uh, itu adalah dunia umur dunia ni sekadar umur perempuan tulah nak hidup lama ini hmm. juga adalah riwayat yang tidak sahih riwayat yang dhaif mm uh -huh. uh, kerana ada perawi dia yang tak dikenali dalam sanad itu okey okay. kemudian dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ada kisah um iblis Uh, dia dipanggil nabi nabi tak tahu siapa dia panggil nabi lepas tu dia bagi tahu yang yang panggil engkau ni untuk engkau pergi dekat dia adalah situ sebenarnya adalah iblis ini pun riwayat yang ma'if juga oh ini adalah riwayat yang tidak sahih sehingga kan imamul kasiri kata riwayat ini ada gharabah ada keganjilan wanakarah dan ada benda yang pelik di dalam riwayat ni tak tak macam riwayat perawi-perawi yang ramai okey okay. itu di antara Berapa dah uh, tu dah tiga dah Okey betul. Okey. Kemudian ada riwayat yang menyebutkan tentang uh, satu kaum yang me, me, apa nabi diperlihatkan dengan satu kaum yang suka yang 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 potong kulit mereka kemudian diletakkan kulit tu pada makanan. Uh, sorry pada pada mulut untuk dimakan. Okey. Uh, uh, bila ditanya siapa tu itu adalah golongan-golongan yang suka mencela orang. Uh, riwayat ini uh, Ha. Ha. dia suka dia suka mencela orang. Ha? Lam Lamazun, orang yang mencela orang lain. Yang mencaci orang lain. Ini adalah riwayat yang daif. Abu, apa ni, Syekh uh, Al-Huwaini. Syekh Al-Huwaini menyebutkan ia adalah riwayat yang tidak sahih. Okey, kemudian ada satu lagi. Tempat keenam. ke-6. Uh, tempat ke-6 eh? udara kan empat enam dah. Eh? Okey. <laughs> Kemudian ada riwayat yang menyebutkan tentang ya orang-orang yang diberikan di atas meja makanan mereka itu dengan daging yang elok. Dan tetapi mereka tetap mencari bangkai-bangkai yang berada di tepi-tepi mereka. Daging yang elok tetap dimakan. Sehingga ditanya kenapa mereka lakukan begini? Ha, sehingga Jibril kata ini adalah golongan-golongan penzina Sedangkan mereka itu ada jalan yang halal Iaitu uh, pasangan mereka yang mereka telah berkahwin Tapi mereka tak ambil hmm. yang yang baik itu Tetapi mereka mencari bangkai-bangkai uh, Mereka mencari bangkai-bangkai Ini riwayat yang daif juga ha, Didaifkan oleh uh, Syekh uh, Al-Hawai ini uh -huh. Kemudian Itu yang nombor tujuh, eh? Ya yep. Kemudian kes, Nombor lima Tempat oh, kelima lima. Ha, Tempat oh. kelima, okey Tempat kelima ialah kisah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya di uh, diperlihatkan mula-mula dalam riwayat tu disebut riwayat ni panjang eh riwayat ni panjang hmm. uh, Nabi menangis pada satu hari sehingga Ali dan Fatimah datang jumpa Nabi uh, Ditanya kenapa menangis ya Rasulullah lepas tu Nabi cerita bagaimana orang perempuan yang diseksa di dalam neraka antaranya yang digantung terbalik ada yang dicangkuk dia punya payudara dan seumpamanya riwayat-riwayat ini menyebutkan sebab mereka diseksa itu adalah mereka yang tidak menutup aurat dan sebagainya okay. jadi riwayat-riwayat ini sebenarnya adalah riwayat yang tidak diliwayatkan tidak tanpa atau dinukilkan tanpa sanad ha, dalam oh. kitab Az-Zawajir disebutkan kisah ini tapi tak ada sanat. Begitu juga dalam kitab Al-Kabair juga dinukilkan tanpa sanat. Yang ada sanat pula diriwayatkan oleh pengarang kitab syiah. Ada sanat tapi pengarang kitab syiah yang letakkan sanat tetapi uh, sanat itu adalah sanat yang penuh dengan perawi yang tak dikenali. Jadi kita kata riwayat ini adalah riwayat yang tidak ada asalnya, tidak ada tidak ada sanat di sisi ahli sunnah yang diketahui. Sekat, saya, saya, setakat yang saya carilah saya tak jumpalah sanat dia. Oh, oh. Ini tidak ada asalnya. Okay. asal eh? Ya, riwayat ini okay. tidak. Ada juga riwayat yang lain yang menyebutkan um, payudara wanita itu digantung, ya. Mm -hmm. Tapi dia juga dong da if riwayat lain lah. Tapi dia okay. dia dia tak sepanjang riwayat yang pertama tadi tu. Okay. Juga menyebutkan tentang orang perempuan ni dia punya payudara digantung. Tetapi ini adalah riwayat yang datang daripada Jalul Abi Harun Al Abdi. Dia adalah perawi yang dong juga tidak sahih. Mm -hmm. Kemudian uh, nombor berapa? Ah uh, ini tempat keempat tempat keempat okey tempat keempat ialah ada satu riwayat yang menyebutkan uh, yang mana dia kata uh, diciptakan mawar yang warna putih itu daripada peluh nabi manakala diciptakan mawar merah itu daripada peluh jibril dan diciptakan mawar kuning itu daripada peluh buraq <laughs> Ini adalah riwayat yang tidak sahih. Bahkan Al-Imam Asyaukani di dalam Al-Fawaid Al-Majmuah, Fawaid al, al -Ma -Ma majmuah uh, ma -ma -ma fawaid majmuah uh, di dalam apa ini kitab-kitab yang uh, di antara kitab-kitab yang menghimpunkan hadis-hadis palsu. Al-Fawaid Al-Majmuah eh, dia mengatakan bahawa riwayat ini adalah riwayat yang palsu. Uh, jadi kalau kita tengok pun sebenarnya macam macam peliklah kan. Ain macam uh, Ha, lain macam lah dia punya, dia punya kisah tu sebab dia kata peluh pula boleh jadi mawar. Boleh jadi mawar kan? Ha, sebenarnya kalau kalau Allah Ta'ala nak jadikan tu tak belik lah. Tapi kita tak pernah dengar lah benda tu kan. Ha, kita tak pernah dengar benda tu. Ha, ini adalah riwayat yang yang mau yang mau tu. Ada riwayat yang lain, lafaz yang lain iaitu dia kata dalam riwayat tu lailata usriyabi ilas ila sama saqata ila al-ardh min araqi fanabata minhu ward. Pada malam aku diisrakan ke langit, maka jatuh di atas bumi daripada peluhku dan telah tumbuh daripada dia mawar. Jadi, Ibn Adi mengatakan ni datang daripada jalur Ali dan ia adalah riwayat yang palsu. Tak suhai lah, palsu. <laughs> Jadi, kita okay. dah dengar lah. Tapi ada benda tu, kan? Eh? Di dalam kitab-kitab yang menghimpulkan Adi Palsu, dia orang ada sebut benda ni. Okay. Baik, kemudian... Tempat ketiga. Tempat yang ketiga adalah... Um, satu riwayat yang menyebutkan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat di Arash ada tertulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Abu Bakar Siddiq Omar Al Faruq Osman Zun Nurain yuqtalu zulman Adi dibunuh dalam keadaan zalim Nabi kata lailata usriya bi raaitu ala al arash la maktuban la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Abu Bakar Siddiq Omar Al Faruq Osman Zun Nurain yuqtalu zulman pada malam aku diisrakan, aku melihat di Arash itu ada tertulis La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Abu Bakar pun ada nama kat Arash Omar pun ada, Omar Al-Faruq, Osman pun ada, Osman Zul Nurain Yang dibunuh secara zalim Yang mana, riwayat ni, dia datang daripada jalur Rahman bin Affan, yang mana dia, kata Ibn Hajar Dialah yang tertuduh, mereka hadis ni hmm. Nama Ali tak ada? Ha, nama Ali tak ada kan ha, Pelik juga ha, Nama Ali tak ada Pelik kan, kan? <laughs> Mungkin ada Nama Ali Mungkin dia di ringkas Saya tak pasti Tapi yang ni memang disebut Di dalam kitab uh, Tanzihul Syariah ha, Karya hmm. Ibn Iraq Ataupun sebagai ulama' sebut Ibn Arak Al-Kinani eh? Baik Itu di antara Kisah yang Tidak sahih juga hmm. Kemudian Nombor dua Nombor dua, nomor nomor dua. Uh, Iaitu Kisah uh, Yang mana kita dengar Masa kecil-kecil dulu Iaitu bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampai ke Sidatul muntaha je, kan? Uh -huh. dibacakan kepada Nabi itu bacaan tasyahud, at-tahiyyatul mubarakatul salawatul tayyibatulillah, <Sess> kan? Assalamu alayka ayuhan Nabi, wa rahmatullahi wa barakatuh. Lepas tu kata Nabi jawab assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, kan? Oh. Tapi riwayat ini tidak ada asalnya lah, tidak ada asalnya. Oh itu kisahnya sebab biasanya duk dengar itulah asal usul Tahiyat akhir. Ah <laughs> ha, sebenarnya memang memang memang, memang glamorlah riwayat tu kan. Tapi <laughs> riwayat ini sebenarnya bila kita cari dia punya uh, kita kata dia punya asal uh, tak ada kita jumpa dalam riwayat kitab-kitab yang bersanad. Uh, okay. okay. tak ada kisah kisah yang bersanad saya tak jumpa lah. Ya. Yeah? Hmm. Sebab kita itu mampu. kalau kita tengok ha kalau Benar. kita tengok dalam apa sebenarnya ramai orang apa orang bertanya juga kalau kita tengok laman web laman web yang menghimpunkan fatwa-fatwa semasa kan macam saya tunjuk Islam QA Islam QA lah yang diselenggara oleh Syekh Al Munajjid ni dia pun kata tidak ada asal. Dia pun kata tidak ada asal. Yang yang betulnya bacaan tashahhud itu Nabi SAW ajar pada para sahabat. Dia bukan datang daripada malam Isra dan Mi'raj. Wallahu a'lam. Okey. Nombor okay. satu. Nombor satu ialah kisah yang glamour lah. Yang itu yang mana kita biasa dengar uh, Nabi SAW uh, bila naik ke Sidratul Muntaha Nabi sebut Nabi dilarang untuk mencabutkan capalnya. Oh. Ingat tak? Ada orang Ingaat. sebut kan? Ingaat. Yeah. Yang ni lah riwayat yang tidak sahih juga sehingga kan ya yeah, Al-Laknawi, seorang ulama hadis daripada India eh. Dia kata apa? Dia kata Wali nadhkur hahuna ba'dal qasas Allati akthara al-u'adhu zamanina zikraha Fi majalizihim wa'adiyah Wazannuha umuran thabitah Ma'a kauniha mukhtalaqah mawdu'ah dia kata, uh, marilah kita sebut di sini beberapa kisah-kisah yang mana Penceramah di zaman kita banyak menyebut di dalam majlis-majlis nasihat mereka dan mereka menyangka ia adalah perkara yang sahih sedangkan ia itu adalah rekaan dan palsu. Antaranya afaminha antaranya mayazkuru namin An nabiy sallallahu alaihi wasallam usriya bihi lailatal mi'raj ila as-samawati al-ula wa wasala ila al-'arsh al-mu'alla arada khal'a na'laihi akhzan min qawlihi ta'ala li sayidina Musa. Dia kata di antaranya adalah apa yang mereka sebutkan. Nabi ketika diisrakan pada malam Mi'raj ke langit yang tinggi dan Nabi bila sampai ke Arash, ha, Arash yang tinggi, Nabi nak buka sleeper dia kerana hmm. mengambil daripada firman Allah lah. Itu Nabi Musa bila Musa bertemu dengan Allah di, di apa? di, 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 di bukit tu. Allah Ta'ala kata, فَخْلَعَنْ عَلَيْهِ kan? Hendaklah hmm. ah, kamu buka sepatu kamu. Okay? Kemudian, tiba-tiba ada bila Nabi nak buka je satu suruan datang daripada atas dia kata ya Muhammad la takhla'na alaik jangan ha, buka ha, jangan buka selipar fa'inal fa innal arash yatasharraf hmm. bi qudumika mutana'ila kerana arash itu menjadi menjadi mulia kerana hmm. kedatanganmu dalam dalam keadaan memakai selipar ha, jadi Nabi SAW dikatakan pakai selipar tak, tak dilarang untuk buka selipar ni adalah riwayat yang tidak sahih demikian yang disebut oleh Syekh al laknawi Atau pakai selipar tak? kita kata kita tak tahu, tak nampak, tak ada riwayat. Jadi kita oh, oh, cerita benda lain. Benda lain ni kita ada, hanya berdalil lah kita pernah mana eh? Ya. Kita hanya berpada dengan apa yang ada dalam nas. Kalau hmm. orang tanya kita kita kata kita tak tahu. Kan? Ha? Kita kata kita hmm. tak tahu saya tak tahu. Kerana tak disebut di dalam riwayat-riwayat yang yang sahih yang ada. Wallahu a'lam. Insya Allah. Itu dia top 10 tentang kisah tidak sahih mengenai Isra' dan Mi'raj. Cuma Dr. Zaini, bila dia sembang pasal adanya kisah-kisah tak sahih, dia kata, Bapak banyak tak sahih. Lepas tu, apa yang sahih? Kan? Macam mana, Doktor? Sebenarnya kisah yang sahih ni kan? banyak lah, kan? Kalau kita tengok kisah-kisah yang kita dengar, antaranya, bila Nabi SAW nak isra dengan Mi'raj, Nabi di apa dicuci jantungnya. Ah, kan? dada. Nabi dicuci belah dada tu. Itu sahih. Ah, yang tu kita cerita tak apa. <laughs> sahih. Hmm. Kemudian um, uh, j, apa ni, Jibril datang kepada Nabi SAW naik burak. Uh -huh. Naik burak kan. Jadi burak merupakan Nabi kata satu tunggangan fauqal himar al bagal. Hmm. Ah, ha, ini pun sahih juga. Yaitu hmm. Iaitu sifat uh, burak ni dia ke, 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 apa ni besar sikit daripada keldai kecil sikit daripada baral. Hmm. Ha, ini sah. Ini sahih. Baral ni apa? Baral ni campur campur kuda campur dengan campur kuda. Ha. So itu sah. Kemudian hmm. uh, yang ketiga yang sah dia sepantah kilat lah. Ya Allah, hafirahu muntah tarfi. Dia punya langkah tu sejauh mata dia memandang. Hmm. Ha, itu sah. Okay. Kemudian warna burak ni warna apa? Warna putih itu pun sahih. Pun sahih, Eh? Oh. Itu sahih. Kemudian, Nabi SAW diberikan pilihan. Antara pilih susu ke pilih harap. Nabi pilih susu. Itu sahih, itu sahih Eh? Itu sahih. Hmm. Nabi pilih susu. sehingga kan dikata kalau kau pilih arak habislah rawat umat tu umat kau akan menjadi sesatlah sebab semua pakai minum arak belaka Nabi, Nabi, pilih susu kerana itu adalah fitrah hmm. ikhtar tal fitrah kamu memilih fitrah Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan dengan Nabi Musa. Ah, sedang salat di kuburnya. Ah. itu juga itu juga riwayat yang yang sahih. Kemudian benda-benda yang Nabi nampak pada malam Israq dan Mi'raj, ada yang sahih antaranya adalah kaum yang memakai kuku daripada nuhas, daripada tembaga yang mana mereka mencarikan wajah mereka dan dada mereka. Yang ni siapa dia? Yang ni orang yang suka Uh, mengumpat dan suka macam ni ni ya memburukkan uh, memburukkan uh, manusia ini riwayat Abu Daud ini adalah riwayat yang sahih hmm. kemudian uh, kisah nabi sallallahu alaihi wasallam nampak dajjal pada malam Isra nabi kata badan dia besar badan dia besar kulit dia cerah ini juga riwayat yang sahih. Kemudian Nabi nampak Isa pada malam Isra dan Mi'raj. Itu juga sahih. Hmm. Nabi nampak Ibrahim alaihi salam, khalilur rahman, khalilullah. Hmm. Ya. Jadi yang ni uh, bahkan dalam riwayat menyebutkan yang sahih. Nabi kata Nabi, uh, Nabi Nabi apa? Nabi Ibrahim ni wajah dia tu tak tumpah macam aku. Nabi kata. Hmm. Uh, Nabi ira-iras macam Nabi Nabi Ibrahim. Uh, jadi hmm. ni merupakan riwayat-riwayat uh, yang yang sahih yang berkaitan dengan Israq dan Mi'raj kemudian pada malam itu juga Nabi SAW diperlihatkan dengan uh, Malaikat Malik yang menjaga neraka hmm. ha, ini juga riwayat yang, yang sahih, kemudian ada satu kisah, Nabi SAW uh, bila dia cerita kan, dia pergi ke Israq dan Mi'raj Nabi ceritalah aku semalam pergi Israq dan Mi'raj hmm. kan orang Qura'i dah kan Nabi kan Orang-orang ketawa, ketawa, dia kata Kecam lah, kecam ha. ini kan. Semua perkara kecam Nabi SAW Sehingga kan Dia orang kata, kalau betul yang pergi Yang tolong sifatkan pada kami Baitul Maqdis Tolong bagi tahu macam mana Kan, jadi Nabi pun tak tahu Sebab Nabi kata, aku tak ingat Nabi kata <laughs> Yalah. Macam mana kan macam kita yang kan. tengok petang tadi Dia pun tak ingat, ini ke ha. pergi ke langit Benda tak pernah nampak yeah. Ini ini Baitul Maqdis Baitul Maqdis, betul ha, Masjid Aqsa Kan. Macam mana? So Nabi K tak ingat. Kita tiang rumah pun tak ingat berapa. Uh, <laughs> kita baca so Allah Taala Allah Taala angkatkan Baitul Maqdis tu di hadapan Nabi nampak. Nabi boleh cerita satu per satu. Itu pun oh. orang tak percaya juga kan. Tapi sebenarnya <laughs> dia orang tak percaya kan. Tak macam mana kan. Dia orang tanya-tanya <laughs> tu kalau Nabi cerita bukan dia orang percaya pun. Tapi nak katanya bersungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masalah ni. Dan saya nak sebut juga di sini ada beberapa kisah yang ulama berbeza pendapat sahih ke tidak. Ah contohnya macam kisah masyithah. Yang nabi lalu satu tempat nabi kata ada bau wangi Bau apa ni Jibril? Ah dia kata ini ah ini bau masyithah. Masyithah yang apa? Menyisir rambut anak Firaun. Sehingga bila sikat dia jatuh dia kata Allah kan. Ya. Yeah. Firaun pun marah. Ha? <laughs> Firaun kata siapa tu? Dia kata Tuhan. Tuhan aku. Ayah aku kan. Dia tak Tuhan aku dan Tuhan ayahmu. Itu dia repotkan bapak dia. Ayuh. Dia buat Fir'aun panggil, ah, Fir'aun ah, siasat-siasat. Bunuh dia kan. Ha, jadi Mahsyidah ni ada, kisah dia beza pendapat sikit. Sebahagian ulama' ada yang mengatakan ia sahih. Manakala ha, sebahagian ulama' mengatakan ia naif. Kenapa ada beza pendapat ni? Kerana ada perawi seorang nama Atak bin Saib. Atak bin Saib ni dia bila, dia perawi yang okey. Tapi bila dia tua dia nyanyuk. Hmm, Anak ingatan. murid. Ha, ingatan dia lemah sikit anak murid yang meriwayatkan daripada dia untuk kisah ni nama Hamad jadi orang beza sikit, Hamad ni dengar pada dia sebelum dia nyanyuk ke selepas dia nyanyuk, orang yang kata Hamad dengar sebelum dia nyanyuk, dia kata sahih lah dia dengar sebelum nyanyuk, ada yang kata tak dia dengar dua-dua, sebelum nyanyuk pun dengar, lepas nyanyuk dengar, jadi so, tak ada beza jadi sebab itu kisah ni, ulama' ber Zimna. berbeza pendapat, jadi kalau kita dengar ceramah, ada ustaz cerita benda ni, kita beritahu lah ya, ustaz ni boleh, mungkin dia pegang pada pendapat yang kata riwayat ni sahih lah Ya, ya lapang daerah salat jangan pergi rokok pula ya. Begitu juga ada satu satu kisah yang mana satu kaum mereka memotong ha, bibir mereka dan lidah mereka dengan dengan apa ni potongan apa ni dengan gunting api neraka kan. Nah, bila tanya kenapa siapa mereka itu? Mereka ini adalah golongan yang khutabak mereka yang pandai bercakap tapi mereka tak amal. Ha, riwayat oh. ni juga ulama beza pendapat. Ada yang kata Hasan, kerana jalur dia banyak, ada yang kata Daif sebab setiap jalur itu uh, semua tidak lepas, tidak terlepas daripada kedaifan. So itulah lebih kurang yang saya boleh cerita kan. Ada yeah. yang memang apa ni daif, ada yang sahih, ada yang berbeza pendapat. Berbeza pendapat. Yang mana beza pendapat ni tak apa kita berlapang dada lah. Masing-masing ada isytihad masing-masing. Ya. Yeah. Wallah. Ada, ada, soalan tambahan doktor. Uh, Hashim Naufal kan ada cerita yang batu tu nak ikut Nabi. Lepas tu dia tak ada ikut, dia tergantung. Yang ni sah je yes. ke, Doktor? Sekejap, sekejap. Saya, saya tak ingat kisah ni. Dulu rasa macam pernah jumpa. Ya, yeah, betul. <laughs> saya tak ingat. Nanti, nanti apa? Nanti ah, saya cari dulu. Kan? Ah, saya yes. tak ingat. Ah. Kena double confirm. Tak boleh main jawab. Kan? Tak boleh. Saya tak berani nak jawab. Ah. Nanti kalau salah, nanti jenuh kena kecaplah. lah. <laughs> <laughs> dikatakan Jibril yang tahan kan? Ya, Jibril yang tahan. Bagaimana dengan kisah Nabi imamkan solat bersama para anbiya yang lain tu? Sahih ke? Ya ya, itu sahih. Ya, disebut dalam Rahiku Makhtum. Ya. Ah, ha, okey. So, Nabi mengimamkan. Alright. Jadi doktor sebagai rumusan pembincangan kita kan? Sekurang-kurangnya apa tiga pengajaran besar yang kita boleh ambil dari Isra' dan Mi'raj supaya kita belajar sirah, kita tahu apa yang sahih, apa yang tidak sahih, apa yang khilaf dan supaya cerita ni kita tidak sekadar romantis dengan sejarah tapi dia membina nilai hidup kita, Dr. Dora. Okey. Pertama sekali, kisah Isra' dan Mi'raj ini ya. Dia, dia memberikan kita ni satu isyarat yang sangat penting terutamanya bagi golongan pendakwah iaitu saya cerita tadi bagaimana kesukaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dakwah sehingga Allah taala jemput dia ke langit ia merupakan satu simbolik kepada kita mengatakan ataupun menunjukkan kepada kita memberi isyarat kepada kita jika kita membawa kebenaran membawa sesuatu yang benar dan kita ditindas Orang tak mau dengar kita. Setelah kita muhasabah diri, setelah kita semak diri kita betul ke tidak, betul. Memang apa yang kita cakap ni betul. Tapi hmm. orang tak mau terima, orang tutup pintu. Maka ketahuilah, ketika seluruh pintu-pintu di dunia ini tertutup untuk kamu, ketahuilah, pintu langit sentiasa terbuka untuk menerima kamu. Begitulah hmm. yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ramai menutup pintu untuk dia. Orang Mekah majoriti tutup pintu pada peringkat awal. Kemudian orang-orang ta'if tutup pintu sehingga Nabi tak tahu nak ke mana. Maka akhirnya Allah Ta'ala membuka pintu langit untuk menerima kehadiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu Baik yang Mas. pertama. Yang kedua, kisah Isra' dan Mi'raj memberikan kita satu pengajaran bahawasanya nak mendapatkan sesuatu yang sangat bernilai dalam kehidupan ini ia memerlukan kepada kesusahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan oleh Allah dengan pelbagai keistimewaan sehingga sampai ke Sidratul Muntaha Nabi naik. Itu semua Allah Taala berikan setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam menanggung kesakitan, menanggung kesukaran. Yang mana kesukaran itu akhirnya akan membawa kesenangan. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Bagi setiap kesusahan itu akan ada kesenangan. Tak hmm. sebab macam orang Melayu katalah kan. Bukan bukan senang nak senang lah. Bukan Jadi susah nak... uh, bukan susah nak susah. Jadi uh, bukan senang nak senang ni kita kena letak dalam diri perjuangan nak membawa kebenaran ini memerlukan kesusahan, ya, hmm. memerlukan pengorbanan. Jadi hmm. kita sabar, kita buat kerja kita Insya Allah sampai masa Allah Taala akan riwat, Allah hmm. Taala akan beri ganjaran. Kalau tak dapat di dunia, kita akan dapat di di akhirat nanti Insya Allah. Hmm, insya Allah. Dan yang ketiga. Peristiwa Isra' dan Mi'raj memberikan kita pengajaran betapa pentingnya betapa pentingnya salat yang Allah hmm. Taala syariatkan pada kita sehingga Allah Taala jemput Nabi ke atas. Biasanya arahan turun daripada atas ke bawah. Tetapi apabila Allah Taala nak syariatkan salat, Allah Taala jemput Nabi ke atas untuk ambil. Hmm. Kenapa? Kerana tidak ada sesuatu yang lebih bernilai selepas daripada tauhid melainkan salat. Kerana salat ini merupakan penyejuk mata bagi orang-orang yang beriman. Uh, jadi kalau orang tu dia stres Kalau orang tu dia tertekan Pergi salat Kenapa? apa? Hmm. Kerana dalam salat tu Ada ayat-ayat yang bila, bila, dia baca Dia rilis Kalau dia fahamlah. lah Antaranya hmm. adalah Maliki yaumiddin yeah. Ar-Rahman Ar-Rahim Ini semua ayat-ayat yang berbentuk pujuk Ayat-ayat mm -ayat pemujuk, ayat-ayat tauhid. Pertamanya kita kata alhamdulillah rabbil alamin. Kita puji Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah yang bersifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Jadi kita kalau kita berdosa ke, kita nak buat dosa kan, kita nak taubat, kita baca ayat ni Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tuhan yang bersifat Ar-Rahman, pengasih dan penyayang. So kita rasa insya Allah Allah Ta'ala terima aku. Terbuka balik pintu untuk kita mengharap kepada rahmat Allah. Tapi kalau kita ni jenis bila orang zalim kat kita kan. Mm -hmm. Orang zalim kat kita, kita tak tahu nak mengadu kat mana. Kan? Nak panggil lawyer pun mahal. <laughs> ha. Tapi orang nak <laughs> zalim kat kita. So kita baca ayat Maliki Dhin, Tuhan oh, yang menguasai hari pembalasan. Kita kat dunia kena zalim, kita kat dunia dizalimi. Kita ada satu hari kita akan berdiri pada Allah untuk Allah Ta'ala selesaikan segala kezaliman yang berlaku di dalam dunia ini. So, bila kita baca ayat ni, kita akan jadi tak apa dunia ni sekejap. Release lah. Kan? Orang yang menzalimi orang lain bila salat baca ayat ni pun dia takut. Oh, dalam dunia kau rasa kau kuat. Kau kena tahu satu hari nanti kau akan dihadapkan di hadapan Allah. So, dia takut. So, orang hmm. yang salat, sebab Nabi sebut, wassalatu nur. Salat hmm. itu cahaya. Yang akan memberi cahaya kepada orang yang melakukannya Wallahualam Subhanallah Doktor saya nak curi masa sikit doktor Ada dua soalan ni Satu Adakah Nabi SAW bertemu dengan Allah SWT Dengan yang Qazah Ataupun hanya Nur Allah SWT Itu satu Yang ni ni saya tak tahulah doktor nak jawab ke tak Tapi Benarkah kisah Nabi pijak bahu roh Syekh Abdul Qadir Al-Jalil Al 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 Syekh Abdul Qadir Jailani sahih ke tak yang pertama berkaitan dengan adakah Nabi SAW melihat Allah di, isra, di waktu Isra' dan Mi'raj. Yang ini ulama' salah pun berbeza pendapat. Tetapi pendapat yang sahihnya, Nabi SAW hanya melihat cahaya. Dia tak melihat kepada kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala yang kita akan dapat melihat zat Allah apabila kita sampai ke ke dalam syurga nanti. Ha, manakala kisah Nabi pijak bahu Abdul Kadir Jalani ni macam pelik sikit lah. Sebab ya. dia tak ada lagi Abdul Kadir Jalani tak sempat dengan Nabi. Jadi ya. macam mana Nabi nak pijak bahu dia kan. Ha, jadi ya. tu pelik sikit lah. Mungkin ya. kalau ada mimpi pun saya tak tahulah. Kan mungkin ya. mimpi tapi mimpi tidak boleh dijadikan sebagai ujah. Walau bagaimanapun Syed Abdul Kadir Jalani kita tak nafi dia merupakan orang yang salih. Ya. Ya. tetapi banyak juga kisah-kisah yang tidak sahih yang disandarkan kepada dia termasuk kisah yang makan apple ke apa apple kat sungai tu kan ya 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 itu <laughs> yang, <ini> kan? <laughs> yang ni doktor rasa sempat nak jawab ke apakah status riwayat nabi dilihat satu golongan yang mendapat pahala 700 kali ganda kerana jihad fisabilillah 700 kali ganda ada riwayat yang tu saya tak tahu tapi mm -hmm. riwayat yang kata apa ni uh, mereka yang apa mujahidin mm Hmm. Uh, yang mana mereka apa uh, tanam fiyum mereka tanam yazrauna fiyum wa yahsuduna fiyum okay, hari ni tanam esok tumbuh hari ni tanam esok tumbuh uh, yang ni ada disebut dalam beberapa riwayat uh, hmm. hari ni ada ada disebut dalam beberapa riwayat dalam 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 apa dalam peristiwa isra dan miraj tetapi riwayat ini pun dikritik oleh ada ha, beberapa orang ulama antaranya Syekh Waini antara yang kritikal lah. ha hmm. tidak sahih baik baik uh, doktor Rozaimi jazakallah khair di atas perkongsian ilmu pada malam ni maaf waktu mengganggu waktu rehat doktor apa-apa pun okay. <laughs> berapa lama di KL doktor insyaallah sampai kalau tak ada halangan sampai hari Ahad lah ha kalau ada masa insyaallah ana sampaikan hadiah Quran tadi patut ada satu lagi hadiah sempena dengan doktor jadi tetamu pada malam ni insyaAllah. InsyaAllah. Okay, doktor. Barakallah. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.